Okey. Pada petang tadi, PMX telah mengumumkan bantuan geran RM5 juta bagi Persatuan Bola Sepak Malaysia untuk pembangunan sukan, khasnya bagi Pasukan Harimau Malaya untuk mendapat lebih banyak pendedahan dekat peringkat international lah, antarabangsa. Dan saya hanya nak saya terbaca banyak komen mengenai RM5 juta ini. Sebenarnya bagaimana kita nak menilai RM5 juta ini? Senang saja, kita telah buat perbandingan, nanti saya share dengan media. Perbandingan dalam kumpulan E sahaja, berbanding dengan Korea, Jordan dan Bahrain, Malaysia, jumlah dana yang kita dapat ya, dari untuk FAM peringkat Korea, mereka dapat RM376 juta ringgit setahun. Untuk Malaysia, RM38 juta, 10% daripada dana mereka. Untuk Jordan, 84 juta, Bahrain 84 juta, Malaysia 38 juta. Okay, untuk pasukan kebangsaan sahaja, Korea pasukan kebangsaan 94 juta, Bahrain dengan Jordan 20 lebih juta, Malaysia 7 juta. Okay, jadi untuk 5 juta ini yang kita bagi hanya sebahagian daripada dana yang diperlukan oleh FAM. Ada ramai yang berpendapat, oh, durian runtuh untuk FAM. Sebenarnya FAM perlukan banyak lagi dana. Dan kalau kita nak Harimau Malaya terus berkembang di peringkat antarabangsa dan mempunyai peluang untuk menang pada Piala Asia seterusnya, kita kena pastikan mereka mempunyai sumber untuk berlatih dan mempunyai pendedahan seperti pasukan-pasukan yang lain. Kalau tidak, apa-apa yang kita komen ini peringkat Malaysia saja. Okay, so saya berharap semua faham bahawa dana ini walaupun tak banyak sangat, tetapi memang sangat penting kerana pasukan Harimau Malaya telah buktikan dalam 2 tahun yang lepas bahawa jurulatih Kim Panggon, mereka telah membuat peningkatan yang cukup baik. Dan kalau mereka betul-betul bermain dengan baik, mereka boleh bersaing dengan pasukan seperti Korea. Okay, harapan saya adalah biar kita bagi expert seperti Kim Panggon untuk melakukan tugas beliau dan kita terus menyokong dan kita pantau peningkatan dan pencapaian mereka semasa mereka pergi bertanding. Okay, hasrat kita adalah, milestone yang kita nak adalah Piala Asia seterusnya, mereka nak layak ke pusingan seterusnya. Okay? Dan bukan saja pulang dengan satu markah. Untuk kali ini memang mereka boleh pergi sejauh ni lah. Okay? Tetapi kita jangan putus asa. Kita kena pastikan kita melabur duit. Harapan saya adalah satu hari nanti Malaysia, sebenarnya semalam sudah, Malaysia sudah semua orang bercakap, oh, mereka boleh bersaing dengan Korea. Okay? Satu lagi yang saya nak cakap, dalam setahun saya memegang jawatan Menteri Belia dan Sukan ini, saya banyak mendengar zaman kegemilangan sukan dulu. Semua orang bagi bandingan dulu. Okay? Tetapi apa yang saya percaya, semalam saya lihat banyak kanak-kanak dan generasi muda datang melihat dan memberikan sokongan kepada Pasukan Harimau Malaya. Kanak-kanak yang menonton ini, memori mereka adalah Malaysia mampu bersaing dengan Korea. Dan saya nak memori itu menjadi penanda baru untuk sukan di Malaysia, untuk generasi hadapan. Kita tidak lagi bergantung kepada kegemilangan dahulu. Okay, kerana zaman telah berubah dan lawan-lawan kita juga telah berubah. Kalau 1970-an, Korea dulu dengan Korea sekarang sudah berbeza. Okay? So saya harap semua faham dan kita bagi expert melakukan tanggungjawab mereka. Boleh ya? Terima kasih semua. Thank you. Government just giving, yes, government doing their responsibility, but the ecosystem, the GLC, yes, the private companies, government, okay, cannot always be, yes, the guys who, yes, manage. So, kalau to that direction. Yeah, kalau kita lihat ekosistem yang telah kita laksanakan tahun ini, tahun 2023 sahaja, kita ada peningkatan jumlah sukan. Jumlah sukan ini sangat penting kerana sukan yang tidak digazetkan, mereka tak boleh enjoy insentif cukai semua. Kemudiannya MOI telah bagi insentif cukai untuk latihan sukan, pelepasan cukai. So 2024 kita nak pantau. Pelepasan cukai untuk badan-badan corporate, yang itu GLC semua,
insentif itu mesti menarik untuk mereka melabur. Dan untuk mereka melabur, it's like a chicken and egg tau. Mereka nak tengok ada prestasi, ada peningkatan, tak ada pembaziran. Itu sebab tahun ini adalah tahun kita membersihkan sukan. Saya telah meminta KSU saya untuk tengok dalam KBS saja, this is the year of cleanup, kita akan kata semua penambahbaikan daripada sistem pentadbiran itu kena berubah. Dan kemudian kita akan masuk Persatuan Sukan Kebangsaan untuk bagi cadangan kepada semua dan mengikut akta yang kita ada untuk mereka juga membuat penambahbaikan. Dia kena berjalan serentak. Kalau tidak, orang akan terasa saya bagi duit, bazir. Okay? So, we hope to move together. Everything must work together in the ecosystem. Okay? So, maybe akan ada dana lagi tambahan yang akan diberikan kepada dana ini akan dipantau oleh Kementerian Kewangan. Seperti yang saya telah nyatakan, syarat Kementerian Kewangan adalah 5 juta untuk tahun ini dan tak boleh gunakan untuk kos operasi, tak boleh bayar sewa pejabat, kos utility dan gaji. Okay? Bermaksud FAM sendiri, kalau kita lihat lawan mereka, kita tahu betapa besar tanggungjawab FAM untuk pergi cari dana. Okay? Dan saya tahu dalam 2 tahun ini memang mereka telah bertumpus lumus untuk cari jalan untuk naikkan ranking mereka. Okay? So, adakah kalau ada seandainya sukan lain, terutama sukan teras, dapat mencapai satu kejayaan, adakah diberikan juga sebagaimana FAM dapat atau macam mana? Semasa saya masuk, memang saya agak konservatif dalam menilai semua sukan dan saya juga rasa semua sukan perlu diberikan peluang sama rata. Tetapi itu sebab kita watakan banyak sukan daripada 51 pada 103 jenis sukan. Dan saya sendiri meluangkan masa untuk pergi tengok sukan minoriti. Okay, setiap minggu, setiap bulan kita pergi turun tengok ekosistem yang lain. Tetapi kita tak boleh nafikan sukan bola sepak merupakan sukan paling popular di Malaysia. Yang itu saya rasa semua jelas, big screen kita boleh lihat. Oleh sebab itu, kita kena gunakan sukan bola sepak ini sebagai satu alat untuk perpaduan. Okey, boleh ya? Terima kasih. Thank you.